Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ahli Muhammad sebanyak apa yang Allah ciptakan. Dalam kesempatan ini saya ingin menyambung kisah Sumi yang akhirnya berjaya bernikah dengan manusia biasalah, dengan japa, iaitu di Surau Kampung Pulau Gadung, Melaka. Tapi waktu tu persoalannya, Sumi ini bernikah dalam keadaan dia masih lagi menjadi isteri kepada Asim, suami buniannya. Itu persoalannya tadi. Jadi rupanya setelah beberapa hari menjadi suami isteri dengan japa itu, tiba-tiba japa telah menyuruh Sumi membuat pilihan sama ada ingin kekal dengan Asim, suami bundanya sebelum ini, atau mau meneruskan ikatan perkahwinan mereka di alam dunia nyata ini. Dan kata Sumi, sudah tentulah dia memilih japa sebagai suami di alam dunia kerana suaminya Asim yang berada di alam dunia itu seperti tidak jelas. Setelah dia buat pilihan itu, japa telah mengajak Sumi agar meminta cerai pada Asim, suami bundanya itu. Sebab kata japa, tidak mungkin seorang wanita mempunyai suami dua orang. Sumi menurut saja, dan pada satu waktu yang telah ditetapkan, japa telah membawa Sumi ke alam bunian untuk bertemu Asim bagi tujuan permintaan cerai Sumi. Tetapi kata Sumi, alam bunian yang dia pergi itu bukan lagi di Riau, tempat Asim dan keluarganya tinggal dulu. Kerana waktu itu kata Sumi lah, Asim ni telah berpindah ke kampung bunian yang terdapat di sekitar kampung Batu Putih. Jadi mereka ni memohon cerai ni, mereka masuk ke alam bunian lah, kerana Asim tinggal di alam bunian. Jadi oleh itu kata Sumi, mereka telah masuk dan pergi ke alam bunian yang terdapat di sekitar Batu Putih tersebut. Dan sewaktu Sumi dan Japa pergi ke alam bunian untuk meminta cerai daripada Asim, suami buniannya itu, terdapat beberapa orang yang mengiringi Sumi dan Japa. Maknanya Sumi dan Japa pergi ke alam bunian tersebut dalam satu rombongan kecil. Dan saya yang memang suka bertanya ini telah bertanya pada Sumi, iaitu jika sewaktu masuk ke alam bunian di Indonesia dulu mereka naik kuda, tapi kali ini ketika mereka pergi ke alam bunian kampung Batu Putih tersebut, apakah jenis kenderaan yang mereka gunakan? Kata Sumi, waktu pergi kampung Batu Putih tersebut, dia pun tak sedar naik apa, kerana tak tahu dia sudah berada di tempat tinggal Asim. Jadi dengan kehadiran mereka ke tempat tinggal Asim itu, maka proses perceraian Sumi dan Asim berjalan lancar tanpa sebarang halangan di pihak Asim. Bahkan Asim dengan rela hati telah menceraikan Sumi secara resmi. Dengan itu berarti dia tidak punya hak lagi atas Sumi yang telah dinikahinya sejak usia Sumi berusia 14 tahun dulu. Bahkan salah satu syarat dulu waktu Asim memulangkan Sumi pada keluarga Sumi waktu Sumi berusia 14 tahun dulu, iaitu Sumi perlu dianggap sebagai isterinya dan dia berhak menjemput Sumi bila-bila masa diperlukan dan memulangkan Sumi semula setelah urusannya dengan Sumi selesai. Sampai begitu sekali syarat yang dikenakan oleh Asim ketika itu. Keraslah kiranya itu. Jika tidak mau mengikut syarat tersebut, maka Asim tidak akan memulangkan Sumi pada keluarganya. Jadi ketika Asim memulangkan Sumi dulu, dia menegaskan haknya sebagai suami yang boleh menjemput Sumi bila-bila masa yang diperlukan. Tetapi setelah di depan Japa, dia telah menceraikan Sumi secara sah, maka telah dianggap dia tidak ada hak lagi pada diri Sumi. Dan yang jelas, proses perceraian Sumi daripada Asim tersebut telah selesai dengan baik. Dengan baik, tidak ada macam kata ialah marah ke apa, tidak. Jadi Asim tidak akan buat sesuatu yang tidak baik pada Sumi lah. Itu semacam tidak ada apa-apa bantahan tu. Jadi apa yang saya herankan daripada cerita Sumi tentang permintaan cerainya pada Asim itu tersebut, seolah tidak ada hal langsung. Tanda-tanda Asim ni, suami bundanya itu membantah atau meledak dengan kemarahan. Sedangkan Asim sepatutnya mempunyai hak untuk marah besar kerana Japa telah mengahwini Sumi ini yang hakikatnya masih sebagai isteri dia.
Sebenarnya dalam mendengar satu cerita dari Sumi ni, kita memang boleh bertanya sesuatu, tapi ada kalanya Sumi ni tidak dapat menjawab pertanyaan kita kerana dia sendiri tidak tahu mengapa sesuatu itu terjadi. Misalnya ketika kita ni tentu membayangkan bila Japa mau berkahwin dengan Sumi, maka sudah tentu bakal terjadi satu pertarungan yang sengit antara Japa dan Hasim, sang pemuda bunian tersebut. Tapi ternyata apa yang saya bayangkan itu tidak terjadi. Mungkin cara berfikir kita ni sebagai orang manusia biasa ini berbezalah dengan cara berfikir masyarakat orang bunian agaknya. Tetapi saya cuba membuat andaian sendiri, iaitu mungkin di sebalik sikap tidak marah Hasim pada Sumi dan Japa ini, mungkin ada kaitannya dengan Japa sendiri. Iaitu Japa, suami manusia Sumi ini mungkin amat dihormati di alam bunian kerana ilmunya. Mungkin di kalangan orang bunian menganggap Japa sebagai seorang yang berilmu tinggi dan handal. Dan biasanya orang-orang halus termasuk bunian ini begitu hormat pada seorang yang mempunyai ilmu yang lebih tinggi daripada mereka. Dalam kata lain, penghormatan orang-orang bunian pada seseorang bukan dilihat secara luaran seperti kita yang menjadi manusia biasa ini. Sebab tu kita lihat Japa suami baru Sumi ini, kalau dalam dunia kita langsung tidak punya apa-apa kelebihan, walaupun kita tahu dia memang mempunyai ilmu gaib. Tetapi di alam bunian sana, Japa ni begitu dipandang tinggi, bukan saja di kalangan orang bunian biasa, bahkan orang bunian yang bertaraf raja pun begitu hormat pada Japa sehingga sanggup menikahkan Japa dan Sumi di sananya. Jadi bolehlah kita bayangkan, jika di tahap seorang raja pun sudah begitu hormat pada Japa, maka apalagi orang bunian seperti Hasim yang merupakan hanya orang bunian biasa yang tarafnya jauh di bawah taraf seorang penghulu bunian. Apalagi jika mau dibandingkan dengan seorang raja bunian, maka itu agaknya tidak heranlah jika kita lihat Hasim ni, suami Sumi, seperti tidak dapat bertindak apa-apa bila melihat Sumi berkahwin dengan Japa. Wallahualam. Dan jika anda suka dengan cerita yang saya sampaikan ini, tolong subscribe, like dan share, kerana ianya adalah percuma. Di samping itu agar ianya memberi semangat untuk saya mencungkil kisah-kisah misteri daripada orang-orang tertentu atau individu-individu tertentu, insya-Allah. Dan pada anda yang telah membaca cerita saya ini, sama ada anda telah subscribe atau tidak, saya mendoakan dan mengucapkan jazakumullahu khairan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.